Saya ada 2 kereta lama. Kereta merah, baterainya lemah, jarang dipakai, kadang tak boleh hidup. Kereta biru selalu tolong jump start bila sambung bateri. Kereta merah hidup semula. Tetapi, bila saya biarkan kereta merah lama tanpa dijaga, baterainya lemah lagi. Ini gambaran hidup kita. Kadang rohani kita lemah, perlu cas semula. Kereta merah itu macam kita. Kadang lemah secara rohani. Kereta biru itu macam kawan kita. Kadang kita ada masalah. Kita minta kawan doakan. Kawan boleh membantu. Tetapi mereka tidak boleh ganti hubungan kita sendiri dengan Tuhan. Doa kawan itu penting. Tapi kekuatan rohani sebenarnya datang bila kita sendiri berdoa dan dekat dengan Tuhan setiap hari. Doa pribadi itu penting. Kawan boleh mendoakan kita. Tetapi hubungan dengan Tuhan adalah tanggung jawab kita sendiri. Bila kita terbiasa berdoa, kita lebih kuat. Bila masalah datang, kita tidak perlu tunggu orang lain baru mahu berseru kepada Tuhan. Kita boleh saling membantu, tetapi asas kekuatan rohani tetap datang dari hubungan pribadi dengan Tuhan. Sama seperti kereta, perlu dijaga supaya bateri kuat. Rohani kita juga perlu dijaga setiap hari. Disinilah pentingnya altar doa. Altar doa bukan sekadar meja atau tempat, tetapi tanda kita ada hubungan tetap dengan Tuhan. Bila kita bina altar doa, kita jemput Tuhan memerintah dalam rumah dan kehidupan kita. Altar doa bukan tempat minta sesuatu sahaja. Ia adalah tempat kita berhubung dengan Tuhan dan menjemput kehadirannya. Bila kita berdoa, kita buka pintu rohani. Sambungkan hidup kita dengan Tuhan. Doa bukan tentang masalah kita, tapi tentang menghadirkan Tuhan dalam hidup kita. Kehadiran Tuhan itu kuasa sebenar, bukan kita sendiri. Soalannya, bila kita berdoa, siapakah yang kita jemput? Jawabannya, Yesus. Fokus pada Tuhan, bukan masalah. Bila Tuhan hadir, masalah jadi kecil. Doa yang konsisten menjemput Tuhan, hadir di rumah, menyentuh keluarga, tempat kerja, bahkan kampung. Altar doa membantu kita menguasai lingkungan kita melalui kehadiran Tuhan. Kuasa doa datang dari Tuhan, bukan dari kita. 4 cara mudah bina altar doa. Pertama, konek sambung doa setiap hari. Hubungkan diri dengan Tuhan. Kedua, komun bersekutu. Luangkan masa untuk doa. Baca firman Tuhan. Sembah. Dengar suara Tuhan. Ini membuat doa kita selaras dengan kehendak Tuhan. Ketiga, consecrate. Kuduskan. Sediakan masa dan hati khas untuk Tuhan sahaja. Keempat, covenant, ikat janji. Ingat, kita milik Tuhan dan Dia milik kita. Ini bukan sekadar ritual, tetapi cara kita menjaga hubungan kita dengan Tuhan setiap hari. Hubungan dengan Tuhan memberi kekuatan bila masalah datang. Bila serangan rohani atau masalah datang, kita tidak boleh tunggu kawan datang. Tolong doa. Kita mesti tahu sendiri bagaimana berseru kepada Tuhan. Hubungan pribadi dengan Tuhan memberi kekuatan, bukan hanya sokongan dari kawan. Doa membuka pintu rohani. Bila kita dekat dengan Tuhan, hati kita berubah, rumah berubah, keluarga berubah, community berubah. Firman Tuhan berkata, doa orang benar besar kuasanya. Perubahan rohani bermula dari hati kita sendiri. Dan kesannya meluas ke keluarga dan community. Kereta merah dan kereta biru boleh saling membantu. Begitu juga kita dan kawan, kita saling menguatkan. Dan bila saling membantu, kita tidak mudah jatuh. Tetapi kekuatan sebenar datang dari hubungan kita sendiri dengan Tuhan. Altar doa bukan ritual. Altar doa adalah pintu untuk Tuhan hadir. Bila Tuhan hadir, gelap hilang, damai datang. Jam kita mula bina altar doa hari ini dan jemput Tuhan hadir dalam hidup kita.